Apakah hukum memakai kopiah yang meniru? Yang meniru? Apakah hukum memakai kopiah yang meniru seperti orang Kristian? Dah guna pula. Kopiah orang Kristian, kopiah mana? Kopiah kecil. Kopiah kecil. Itu bukan piah. Orang Kristian pakai piah tak? Tak. Melainkan Kristian Ortodok. Faham tak? Dia pakai piah dan serbang. Neh? Ha. Ni nak cerita. Jangan duk pandai cakap. Tengok orang pakai piah orang Kristian. Tengok orang pakai piah ini orang Yahudi. Nak? Tak gamukmu. Neh? Ngaji biar banyak. Faham? Ha. Jangan gaduh nak cakap. Dia asalnya ajaran Kristian, ajaran Islam. Betul tak? Asalnya ajaran Yahudi, ajaran Islam. Setuju tak? Setuju. Ha. Sebab itulah nak mana-mana daripada orang-orang pengikut Nabi Isa alaihi salam, selepas Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit, masa orang nak salib dia, nak 450 tahun Nabi Isa diangkat ke langit, kitab Injil itu diubah. Faham tak? Diubah dengan tangan-tangan yang jahat. Ada ayat yang dibuang, ada ayat yang ditambah, dan ada ayat yang masih ada. Tiga perkara berlaku. Ayat masih ada, ayat tambah, ayat buang. Ulama ahli sunnah wal jamaah kata mana-mana pengikut Nabi Isa, umat Islam pada masa itu, yang bila diubah dengan Injil baru, mereka tak mau beriman, tetap nak beriman dengan Injil lama, mereka mati dalam Muslim. Dan mana-mana yang beriman dengan Injil baru, mati sebagai kafir Kristian. Faham? Neh, bila berlaku ni lah, masih banyak kekal lagi beberapa jenis pakaian-pakaian dari zaman Nabi Isa, seperti jubah, serbang dan kopiah. Sebab tu kita pergi, kalau nak tengok di antara Kristian yang masih pakai serbang, pakai jubah macam Nabi Isa, kita tak kata serupa, tapi ajaran Nabi Isa, dia kata sunnah Nabi Isa. Neh, di mana? Eh? Tu Yahudi, Kristian. Ha, di Afrika. Ethiopia. Neh? Ethiopia Kristian pakai gata salib tekak tapi jubah putih, pakai piah dan serbang besar. Neh, kalau ada internet balik buka Google. Bila Google klik image. Lepas tu taip benda Christianity in Ethiopia. Kita tengok Dr. Imam, murid-murid yang duduk ngaji pondok dia kat Kristian pakai serbang tau. Janggut belaka, ada serbang belaka. Baru boleh kenal, pegang tokat, ada salib. Rupanya asalnya mereka ini ikut ajaran Nabi Musa alaihi salam. Kemudian bila dipindah kitab Taurat, ikut pula dengan ajaran Taurat baru, jadi kafir masa tu. Dan datang Nabi Isa, mereka beriman dengan Nabi Isa, jadi Islam. Dan bila Nabi Isa diangkat ke langit, ditukar kitab ni jadi tangan-tangan manusia, kitab yang palsu, beriman pula dengan Injil palsu, dengan Lukanya, Yohananya, Matiahnya, habisnya pakai hak baru pula, maka jadi kafir. Tapi pakaian kekal. Nampak? Ha, jadi tak boleh kita nak kata piah Kristian. Asal tu piah orang Islam. Orang gereja-gereja pakai tu. Faham tak ke? Sebab itulah bila dipindah, di antaranya orang yang kerja dengan agama tak boleh kahwin. Paderi nan, paderi puang, father, faham tak? Apa benda? Kardinal, padinan, pop, tak boleh kahwin. Ni tambahan tangan-tangan yang jahat. Ajaran Nabi Isa boleh kahwin. Tukar situ se. Kemudian apa yang kekal? Paderi-paderi perempuan haram buka rambut. Batu kekal sampai sekarang pakai tudung. Nampak? Asal tudung paderi tu Islam lah zaman Nabi Isa. Faham lagi? Jadi ajaran ni hak pakai tudung bagi paderi hak khidmat dengan Allah, tak boleh buka rambut. Orang awam tak dosa buka rambut. Nabi Isa tebus dah dosa, salik dah. Faham? Adapun paderi tak boleh, kena pakai tudung. Lepas tu tudung paderi ni 90% paderi perempuan wajib pakai tudung.
bukan petudung Kristian. Faham tak? Tudung asal ajaran Islam. Nampak lagi situ. Neh. Ha, jadi piah Yahudi ni asal pakai piah macam kita lah. Lama-lama dia jadi kecil. Eh? Ni besar ni buah tan belakang. Dia pakai gang ataupun pakai hak gemuk lekat tu atau pakai pink. Untuk apa cara agama? Bakar tu tepek pak lekat di rambut. Lepas tu waktu bek kitab dia. Ha, habis sipang kitab terik balik nak main mountain bike pula, cabut pula. Faham? Ha, kalau hak tu ulama fatwa dah ada dalam kitab Yas'alunaka fid-din, ada dalam kitab Ahsanul Kalam, ada dalam fatwa Mufti Jordan, haram pakai. Mana? Ni cek lepas ni. Ada pun piah-piah hak padi hak istim pakai, orang biasa tak pakai. Hanya dipakai oleh pop. Hanya dipakai oleh padinan. Ni, hak duduk belakang gitu juga. Faham tak? Konon-kononnya piah Nabi Isa alaihissalam. Hak orang nak tengok Nabi Isa sungguh, nun di Ethiopia katanya. Pakar-pakar sejarah pasal dinu dia punya serpiah dia tinggi dan serbang dia besar-besar. Nampak tak? Neh? Ha, jadi dia pakai serbang, kita pondok ni pakai serbang tak? Boleh tak kita kata orang pondok ni Ethiopia? Tak, ni pakaian orang Islam. Dah nu dia kekal, hak tu hak Islam juga. Cuma ajaran dia Kristian jadi kafir. Dia jadi kafir bukan kerana dia pakai serbang tu. Dia jadi kafir kerana ajaran salib dia. Faham tak ni? Ha, jadi jangan gaduh nak tengok piah-piah Kristian. Dulu ni kita ni pakai gini yang dikata Yahudi. Oh dah gamuk. Mudah tengok lagi. Mun jalan banyak kat tek luar negara. Faham? Ha. Jangan gaduh. Neh, kira nak balas je. Kalau nak balas sungguh boleh. Nu pergi di Syria. Faham? Tu nak? Nak balas sungguh pergi Palestin tu. Balas dengan orang Israel. Ha, ambil mesegang. Neh. Ha, tu baru balas yang disuruh syarak.